السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Amma ba' Yang dikasihi sahibu samaha Datuk Mufti Perlis Yang dimuliakan Tuan Imam Liputan kita pada malam ini Syekh Hesamuddin Seterusnya Barisan Aljatan Kuasa Para pegawai dan kakitangan Masjid Alwi Kangar Para alim ulama Para asatizah guru-guru, pimpinan-pimpinan masyarakat, seterusnya tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jal. Malam ini kita masuk 4 Ramadan bermakna berbaki lebih kurang dalam 20 hari lebih lagi untuk kita berada di dalam bulan yang penuh dengan keberkatan bulan yang penuh dengan kemuliaan ini insyaAllah Muslimin Muslimat, hadirin dan hadirat dan rahmati Allah sekalian pada malam ini saya diamanahkan untuk berkongsi berkenaan dengan dua ayat daripada surah Ali Imran iaitu ayat 110 dan juga 111 yang mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman A'udhu billahi minasyaitanir rajim kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar wa tu'minuna billah walau amanah ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa akhtaruhumul fasiqun yang bermaksud kamu wahai umat Islam adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan untuk manusia kerana kamu menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran serta kamu beriman kepada Allah dan sekiranya ahli kitab itu beriman tentulah ia lebih baik bagi mereka di antara mereka ada yang beriman tetapi kebanyakan mereka adalah orang-orang yang fasik yang seterusnya ialah ayat yang ke-111 Allah Subhanahu wa taala menyatakan la yadurrukum illa ada wa ay yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun iaitu Allah Subhanahu taala menyatakan mereka yakni ahli kitab yang fasik itu tidak akan dapat memberikan kemudaratan kepada kamu melainkan sedikit sahaja gangguan yang tidak mendatangkan bahaya dan jika mereka memerangi kamu nescaya mereka akan berpaling melarikan diri kemudian mereka tidak akan mendapat pertolongan ini dua ayat yang Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam surah al ali imran surah al ali imran ayat 110 dan juga 111 iaitu ada beberapa perkara yang boleh kita ketengahkan berhubung dengan dua ayat ini iaitu yang pertama apakah maksud menjadi umat yang terbaik apakah maksud menjadi umat yang terbaik bermaksud di dalam dunia ini dalam populasi manusia ini Allah subhanahu wa ta'ala sebagai pencipta manusia yang telah menurunkan Al-Quran, Wahyu dia dan Allah subhanahu wa ta'ala telah mengutuskan Rasulnya dan dengan sebab itu ada kedudukan-kedudukan yang tidak sama antara satu manusia dengan manusia yang lain bukan dinilai berdasarkan kepada warna kulit bukan juga dinilai berdasarkan bahasa apa yang dia tuturkan tetapi Allah Subhanahu wa taala menilai mengangkat darjat mengangkat martabat manusia ini berdasarkan sejauh mana mereka mematuhi perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan sejauh mana mereka berjaya untuk meninggalkan perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala larang kepada mereka. Kemudian dalam dua ayat ini juga persoalan yang diketengahkan ialah isu berkenaan dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Ini satu tanggungjawab sebagai satu umat yang mulia, sebagai satu umat yang tinggi level kelasnya, maka tanggungjawab yang perlu dilaksanakan oleh oleh umat Islam iaitu mengajak menyeru kepada yang makruf kepada kebaikan dan juga mencegah menghalang kepada kemungkaran. Jadi ini tanggungjawab ini ialah merupakan tanggungjawab kepada umat Islam. Muslimin muslimat hadirin dan hadirat dirahmati Allah sekalian. Ibnu Kathir rahimahullah menyatakan bahawa umat Islam dalam menghuraikan ayat ini iaitu umat Islam adalah sebaik-baik umat. Jadi atas dunia ni mestilah ada kita nak jadikan sebagai satu kudwah ataupun sebagai satu ikon, role model, model. Yaitu mesti ada manusia ni dia cenderung kepada dia nak mencontohi sesuatu dia nak tengok dulu orang lain macam mana nak kalau nak beli satu produk pun kita perlukan kepada testimoni nak ada orang yang pernah cuba dia kata betul produk ni bagus nak ada recommendation kalau nak minta kerja pengalaman pengalaman kerja tu dia ambil kira dalam resume dan sebagainya ini kecenderungan manusia demikian dalam perkara yang lebih besar iaitu bagaimana kehidupan bermasyarakat bagaimana kehidupan dalam hendak membina tamadun yang besar jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dia merupakan role model individu iaitu qudwah hasanah. Tapi adakah dia diutuskan seorang-seorang dia sahaja untuk bawa agama ini? Tidak. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam al-Quran, banyak Allah Taala puji iaitu nabi dan juga para sahabat. Orang yang beriman yang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini sebagai satu sebagai satu ummah, sebagai satu contoh kehidupan dalam masyarakat. Kalau Nabi seorang-seorang semata-mata, maka kita tak dapat nak ambil bagaimana cara kehidupan seorang wanita. Tapi bila Nabi SAW ada di sekeliling dia, para wanita, isteri-isterinya, ada sahabat-sahabat, sahabiah dan sebagainya, maka kita dapat ambil contoh. Kita dapat ambil contoh kehidupan. Jadi umat Islam ini uh, ialah umat yang terbaik. Dan mereka ini ciri umat yang terbaik ini dia tidak bersifat pentingkan diri. Umat Islam ini dia tidak bersifat sun, uh, tersorok sembunyi-sembunyi, tidak. Umat Islam ini sifat dia ialah dia mengembangkan lagi ajaran, ha? mengembangkan lagi ajaran, sebarkan, ajak orang seramai mungkin. Kalau boleh satu dunia ni nak supaya semuanya bebas daripada syirik kalau boleh satu dunia ni nak bebas daripada pemikiran-pemikiran yang khurafat dan sebagainya itu jiwa yang ada pada seorang pendakwa seorang umat Islam yang jujur terhadap pegangan agama dia dia tak boleh rasa dia, Islam seorang-seorang kemudian dia rasa pada anda lah, aku masuk syurga orang lain dia tak apa nak jadi apa lantak bukan orang Islam ini ialah orang yang dia rasa bahawa apabila dia telah dapat hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu taala dia rasa bertanggungjawab untuk dia berkongsi hidayah itu kepada orang lain. ini sifat yang perlu ada kepada umat Islam. Dan dengan sifat inilah umat ini menjadi pemimpin, layak untuk digelar sebagai leader, sebagai ketua yang orang lain kena contohi kita. Sekarang ni terbalik. Isunya ialah apabila umat Islam ini mereka mencontohi budaya-budaya asing yang di luar yang bukan berasal usul daripada ajaran agama itu menyebabkan akhirnya kita tengok umat Islam ni hilang identiti dah tinggal tinggal pada nama saja nama tu ada bin ada binti kata ini kiranya muslim lah ni kalau di nusantara ni ada bin ada binti ni kira muslim lah sebab ada ada nama arab sikit tetapi dari sudut kehidupannya, gaya fikirnya, cara percakapan, pertuturan, akhlak, perwatakan Tidak menggambarkan ia sebagai seorang Muslim Tidak menggambarkan sebagai seorang Muslim Dalam tafsir Al-Muyassar, menyatakan bahawa Ahli kita, Yahudi dan juga Nasrani Yang tidak beriman, tidak akan mampu untuk merosakkan umat Islam kecuali dalam bentuk gangguan kecil tapi kita kata di Gaza tu ratus ribu umat Islam mati macam mana? itu perbuatan Yahudi Zionis lah tu tapi macam mana dalam Al-Quran kata gangguan tersebut sikit saja. masuk gangguan di sini ialah nak merosakkan akidah bunuhlah banyak, banyak mana pun umat Islam akidah mereka tidak tidak goyang yang tu yang kita faham daripada daripada ayat ini. Sebab apa? Sebab realitinya berlaku kematian yang besar-besaran, serangan yang besar-besaran, perkhianatan yang besar-besaran kepada umat Islam. Ha, tapi yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyatakan iaitu la illa ada. Mereka itu tidak akan dapat memudaratkan, merosakkan kamu kecuali sikit sahaja. Yang tidak yang tidak akan mendatangkan bahaya bahaya kepada kita ni ialah apabila akidah kita terbatal apabila akidah kita berpaling daripada daripada tauhid kepada syirik wal iaz billah yang itu bahaya bahaya dekat akhirat nanti ya, tapi kata Allah SWT wa la yadhurrukum illa adha wa ayuqatilukum dan sekiranya mereka memerangi kamu sampai ke peringkat ahli kitab ni tak puas hati hasad cemburu marah benci pada umat Islam sampai memerangi umat Islam yuwallukumul adbara thumma la yunsarun iaitu mereka itu akan berpaling melarikan diri takut nak berhadapan dengan umat Islam secara berdepan ataupun secara gentleman tak berani tapi dari sudut sembunyi-sembunyi hantar roket peluru berpandu atau berani bunuh orang awam berani tetapi berdepan tak berani yang ramai mati di kalangan umat Islam tu ialah orang awam yang menjadi mangsa namun dan mereka itu kata Allah SWT la yunsarun mereka tidak mendapat pertolongan ini hakikatnya walaupun umat Islam kita dalam keadaan uh, diuji dengan uh, mehnah dengan keadaan yang berat dengan kematian, kehilangan, harta benda dan sebagainya Namun hakikatnya Allah subhanahu wa ta'ala berada di pihak umat Islam Allah berada di pihak kita selagi mana kita beriman selagi mana kita berpegang teguh dengan ajaran Islam Allah Subhanahu wa taala berada di pihak kita dan walaupun pada zahirnya kemenangan itu nampak macam di pihak orang yang kufur orang yang kafir orang Yahudi dan juga Nasrani tapi sebenarnya Allah Subhanahu wa taala tidak berpihak pada pada mereka dan kemenangan yang hakiki bukanlah diukur atas dunia ini ...tapi kemenangan yang hakiki dinilai di akhirat sana nanti insyaallah jadi mudah-mudahan kita dapat ambil pelajaran daripada ayat ini iaitu untuk kita ini amar ma'ruf nahi mungkar iaitu mengajak kepada perkara yang ma'ruf dan juga mencegah kepada yang mungkar dan sebesar-besar setinggi-tinggi perkara ma'ruf itu ialah mengajak orang kepada tauhid kepada Allah Subhanahu taala mengajak orang kembali kepada hidayah Allah Subhanahu taala dan juga seberat-berat kemungkaran sebesar-besar kemungkaran ialah syirik dan juga menyekutukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengambil selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu sebagai tuhan ataupun sembahan ataupun tempat untuk dia memohon pertolongan. Jadi mudah-mudahan kita semua diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita bersatu untuk kita menjadi umat yang amar makruf dan juga nahi mungkar insya-Allah. Jadi saya kira sekadar itu akuu lu qauli hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullah